main ke? You ingat nak masuk SERY kena ribu-riban ke? Taklah, jangan tak percaya, serendah RM5 pun boleh. Kejap eh, I tengah ongkong ni. Yelah, beg mahal-mahal pun you boleh beli. Selepas ni, kita simpan dalam akaun SERY tau. Boleh kita shopping sama-sama. Ha, dah lah, I nak makan ni. Bye.